Kalau korang suka dengan cerita yang penuh emosi dan pengajaran hidup, jangan lupa tekan butang like dan subscribe ya, supaya korang tak terlepas kisah-kisah yang menyentuh hati seperti ini. Sekarang, jom kita mula kisahnya. Tangisan yang tidak didengari. Aku masih ingat malam itu. Hujan turun tanpa henti, dan udara di dalam rumah itu terasa dingin, seolah-olah mencerminkan hati dua manusia yang tidak punya belas kasihan, ibu dan ayahku sendiri. Aku baru berusia 7 tahun ketika itu, tapi aku sudah tahu arti kebencian. Aku bukan anak yang diinginkan. Aku hanya seorang anak perempuan yang lahir ketika mereka mengharap seorang anak lelaki. Sejak aku kecil, aku sering dengar ayah berkata dengan nada benci, "Kalaulah anak ni lelaki, mesti hidup kita senang. Tapi tengoklah, perempuan pula yang lahir. Tak guna." Kata-kata itu menembusi dadaku seperti pisau tajam. Ibu hanya diam. Dia tidak membela aku, tidak juga memeluk aku. Kadang-kadang aku rasa ibu lebih takut pada ayah daripada menyayangiku. Hari-hari aku hidup dalam ketakutan. Setiap salah kecil akan dibalas dengan tamparan atau rotan. Aku belajar untuk tidak menangis kuat-kuat, sebab setiap tangisan akan membuat mereka lebih marah. Malam-malam aku tidur di lantai dapur, beralaskan kain buruk yang sudah koyak. Kadang-kadang, bila hujan menitis dari atap yang bocor, aku hanya boleh meringkuk dan berdoa. Ya Tuhan, kalau aku tak disayangi di dunia, tolonglah berikan aku tempat di surga nanti. Tapi doa itu tidak mengubah apa-apa. Waktu terus berlalu. Aku membesar dalam rumah tanpa kasih sayang. Setiap pagi aku disuruh kerja. Sapu lantai, cuci baju, masak nasi, dan jaga rumah. Sedangkan abangku, satu-satunya anak lelaki, dilayan seperti raja kecil. Dia boleh bermain, boleh makan makanan sedap, boleh tidur di bilik berhawa dingin. Tapi aku hanya bayang yang tidak diinginkan. Aku belajar untuk menelan semua itu dengan diam. Sampai satu hari, segalanya berubah. Hari itu ulang tahunku yang ke-8. Aku tahu tiada siapa akan sambut, tapi aku tetap berharap mungkin kali ini lain. Tapi yang aku dapat hanyalah jeritan. Ayah menuduh aku memecahkan gelas kesayangannya, padahal bukan aku yang buat. Dia menamparku sehingga aku jatuh. Darah menitis dari bibirku, dan aku hanya tunduk. Ibu menjerit dari dapur. "Cukup, Bang. Jangan pukul lagi." Tapi ayah tak peduli. Dia tarik aku keluar rumah, buka pintu, dan menjerit. "Kalau kau betul anak aku, buktikan. Hidup sendiri. Aku tak nak tengok muka kau lagi." Aku terdiam. Aku ingat dia cuma marah. Tapi kali ini, dia benar-benar halau aku. Malam itu, dengan pakaian basah dan tubuh yang menggigil, aku berjalan tanpa arah. Aku tak tahu kemana nak pergi. Jalanan sunyi, hanya bunyi hujan menemani aku. Aku lapar, aku takut, tapi aku tak boleh kembali. Beberapa hari pertama, aku tidur di tepi pasar. Aku kutip sisa makanan dari tong sampah. Ada orang yang kasihan, beri aku roti atau air. Tapi kebanyakan hanya pandang aku dengan jijik. Anak kecil kotor, tiada rumah, tiada keluarga. Masa berlalu. 1 bulan aku bertahan di jalan. Tubuhku semakin kurus, pipiku cengkung, dan rambutku kusut masai. Kadang-kadang aku berpikir, mungkin lebih baik aku mati saja. Sampai pada satu hari, takdir menukar segalanya. Petang itu, aku berjalan di tepi jalan raya besar. Coba mencari sisa roti dari kedai roti yang selalu buang makanan lama. Tapi ketika aku menyeberang, aku tidak perasan ada kereta yang datang dengan laju. Bunyi hon kuat, dan aku sempat pandang ke arah lampu depan yang menyilaukan mata. Bruk! Tubuhku terpelanting ke tepi jalan. Dunia terasa berpusing. Semua jadi gelap. Bila aku buka mata, aku nampak cahaya putih. Bau antiseptik memenuhi hidungku. Aku di hospital. Seorang lelaki berdiri di sebelah katilku. Umurnya mungkin 35 tahun. Wajahnya tenang tapi matanya tajam, seperti seseorang yang pernah lalui banyak hal.
Dia senyum sedikit dan berkata perlahan. Kamu dah sedar. Nama kamu siapa, Dik? Aku coba bercakap, tapi suaraku lemah. Aku, Laila. Dia angguk. Laila, aku Adam. Aku yang bawa kamu ke sini. Kamu kena langgar masa aku memandu tadi. Tapi syukur, tak parah sangat. Aku hanya tunduk. Air mata menitis tanpa sedar. Adam duduk di tepi katil. Suaranya lembut. Kamu tak ada keluarga? Rumah di mana? Aku diam lama. Kemudian perlahan-lahan, aku cerita semuanya. Tentang ibu, ayah, dan bagaimana aku dihalau. Adam dengar tanpa menyampuk. Wajahnya berubah jadi sedih. Budak sekecil kamu, patutnya belajar, bukan hidup macam ni. Sejak hari itu, hidupku berubah. Adam bawa aku tinggal bersamanya. Dia kerja sebagai pengurus butik pakaian. Dia punya kedai sendiri, dan hidupnya sederhana tapi bahagia. Dia mula anggap aku macam anak sendiri. Dia belikan aku baju baru, makanan sedap, dan untuk pertama kali, aku ada katil empuk untuk tidur. Tapi tidak semua orang suka dengan kehadiranku. Adam ada seorang anak lelaki, Amir, umur 15 tahun. Sejak mula, Amir pandang aku dengan sinis. Dia tak suka bila bapaknya beri perhatian lebih padaku. Ayah dah ada aku, kenapa ambil budak jalanan tu? Katanya suatu malam. Adam hanya balas dengan lembut. Amir, dia perlukan kita. Jangan kejam. Ingat, setiap orang ada kisah yang kita tak tahu. Tapi Amir tak pernah terima aku. Dia selalu cari peluang untuk buat aku rasa rendah diri. Kadang-kadang dia sorokkan barangku, atau tuduh aku curi makanan. Aku coba diam, tak nak buat Adam kecewa. Namun, tak semua kejahatan boleh disembunyikan lama. Rahasia di rumah itu. Sejak aku tinggal di rumah Encik Adam, hidupku berubah hampir sepenuhnya. Buat pertama kali dalam hidup, aku tahu bagaimana rasanya disayangi, diberi perhatian, diberi makanan yang cukup, dan tidak lagi tidur di lantai sejuk. Adam melayan aku dengan lembut, seolah-olah aku darah dagingnya sendiri. Tapi setiap kali aku rasa bahagia, aku akan ingat sesuatu dalam hati. Kebahagiaan macam ni, tak mungkin kekal lama. Dan aku betul. Hari-hari pertama di rumah itu terasa aneh. Amir, anak Adam, tak pernah menyembunyikan rasa bencinya terhadapku. Dia selalu memandang aku dengan pandangan dingin, seolah-olah kehadiranku mencuri kasih sayang bapaknya. Suatu pagi, waktu aku tengah sapu ruang tamu, Amir datang sambil senyum sinis. Pandai juga kau pura-pura jadi baik, ya? Jangan fikir aku tak tahu niat kau. Aku berhenti menyapu. Niat apa? Nak ambil hati ayah aku. Nak jadi anak kesayangan dia. Tapi jangan lupa, ini rumah aku. Bukan tempat untuk budak jalanan macam kau. Aku hanya tunduk. Aku dah biasa dengan hinaan macam ni. Tapi setiap kali dia bercakap begitu, hatiku sakit. Aku bukan datang untuk rampas apa-apa, aku cuma nak tempat yang selamat untuk hidup. Malam itu, waktu Adam balik kerja, dia tanya aku, Laila, semuanya oke? Amir layan kamu baik? Aku senyum kecil dan angguk. Ya, semuanya baik, Pak Cik. Tapi sebenarnya tidak. Seminggu kemudian, Amir mula buat sesuatu yang lebih jahat. Dia sengaja rosakkan barang-barang di rumah dan tuduh aku. Satu malam, dia pecahkan pasu bunga besar di ruang tamu, kemudian jerit. Ayah, Laila yang buat. Aku nampak sendiri. Adam berlari keluar dari bilik. Dia tengok serpihan pasu atas lantai, kemudian pandang aku. Aku coba jelaskan, tapi suaraku gugup. Saya tak buat, Pak Cik. Saya baru keluar dari dapur. Amir cepat-cepat menyampuk. Dia bohong, ayah. Dia cemburu sebab ayah beli hadiah untuk aku semalam. Adam diam lama. Matanya bergerak antara kami berdua. Akhirnya dia hembus nafas panjang dan berkata, Sudahlah. Tak perlu bergaduh. Pasu saja,
bukan nyawa. Saya percaya kamu berdua boleh baiki hubungan nih. Amir senyum sinis di belakang ayahnya, seolah-olah dia tahu aku takkan berani melawan. Beberapa hari selepas itu, aku mula perasan sesuatu yang pelik. Setiap malam, waktu semua orang tidur, aku selalu terdengar bunyi pintu belakang dibuka perlahan. Aku pikir mungkin angin. Tapi satu malam, aku coba mengintai. Aku nampak Amir keluar rumah diam-diam, sambil bawa beg kecil. Aku tak tahu dia pergi kemana, tapi aku dengar dia berbisik di telepon. Ya, aku dah ambil duit tu. Esok aku bagi kau. Jantungku berdegup kencang. Apa yang dia buat? Aku tak berani beritahu Adam, sebab aku takut Amir akan balas dendam padaku nanti. Tapi ternyata rahasia itu akhirnya pecah sendiri. Suatu petang, Adam mencari dompetnya. Laila, kamu nampak dompet Pakcik? Dalamnya ada duit jualan butik semalam. Aku geleng kepala. Tak, Pakcik. Adam nampak resah. Duit itu penting sangat. Kalau hilang, masalah besar dengan pembekal nanti. Amir yang tengah duduk di sofa tiba-tiba bersuara. Mungkin Laila yang ambil. Dia kan selalu kemas bilik ayah. Aku terkejut. Apa? Saya tak pernah sentuh pun. Tapi Adam hanya diam. Wajahnya nampak kecewa, bukan marah, dan itu yang paling menyakitkan. Dia tak marah, tapi dia juga tak pertahankan aku. Hari itu aku dikurung di bilikku. Adam minta aku berehat dan berpikir semula. Aku menangis sepanjang malam. Aku tak pernah curi apa-apa. Tapi kenapa semua orang selalu salah faham aku? Beberapa hari berlalu. Suasana rumah jadi sunyi dan tegang. Adam tak banyak bercakap, Amir pula makin berani. Dia datang ke bilikku satu malam, berdiri di pintu dengan senyum sinis. Sekarang ayah dah ragu-ragu pada kau. Tinggal masa je sebelum dia halau kau, macam ibu bapa kau buat dulu. Aku kaku. Kau tahu apa-apa tentang aku? Aku dengar ayah cerita. Anak buangan, kan? Kasihan. Dia ketawa kecil, dan suara itu menusuk sampai ke tulang. Aku coba tahan air mata. Tapi dalam hati, aku berjanji, aku takkan biar sesiapa injak maruah aku lagi. Keesokan paginya, Adam masuk ke bilikku. Dia duduk di tepi katil. Suaranya lembut tapi serius. Laila, saya tahu kamu bukan pencuri. Tapi saya perlu tahu, kenapa Amir berubah sejak kamu datang? Aku pandang matanya, jujur dari hati. Saya tak tahu, Pakcik. Saya cuma nak hidup dengan tenang. Saya tak minta lebih. Adam terdiam lama. Kemudian dia letakkan tangannya di atas kepalaku. Kamu anak yang kuat, Laila. Kadang-kadang manusia benci apa yang mereka tak faham. Jangan hilang semangat. Kata-kata itu buat aku menangis. Bukan sebab sedih, tapi sebab kali pertama seseorang percaya padaku. Namun kebahagiaan itu sekali lagi singkat. Petang itu, pihak polis datang ke rumah. Seorang pegawai tunjukkan gambar Amir di CCTV sebuah kedai serbaneka. Encik Adam, ini anak encik? Kami tangkap dia mencuri wang tunai semalam. Adam terkejut besar. Amir coba berdalih. Itu bukan aku. Orang dalam video tu cuma mirip. Tapi bukti terlalu jelas. Adam tunduk kecewa. Amir, kenapa buat macam ni? Amir menjerit, sebab kau asyik sibuk dengan dia. Dengan budak jalanan tu. Semua kasih sayang kau hilang sebab dia. Adam hanya diam, menahan marah dan sedih. Amir terus menuding jari ke arahku. Kalau bukan sebab dia, aku takkan jadi macam ni. Polis bawa Amir keluar rumah. Suasana sunyi. Aku berdiri di tepi pintu, melihat Adam menangis buat kali pertama. Dia pandang aku perlahan. Kadang-kadang, kebaikan boleh buat orang lain hilang arah. Tapi itu bukan salah kamu, Laila. Malam itu, aku tidur dengan rasa bersalah yang berat. Walaupun bukan salahku, aku tetap rasa aku punca semuanya. Beberapa minggu kemudian,
Adam jatuh sakit. Dia mula jarang ke butik, dan aku jaga dia di rumah. Setiap kali aku suap obat, dia akan senyum lemah dan berkata, "Kamu macam anak sendiri bagi saya, Laila. Kalau saya tak sempat sembuh, tolong jaga diri ya." Aku genggam tangannya. "Jangan cakap macam tu, Pakcik. Saya akan jaga Pakcik sampai sihat." Tapi takdir sekali lagi kejam padaku. Satu malam, hujan lebat. Adam tiba-tiba sesak nafas. Aku panik, terus panggil ambulans. Tapi bila mereka sampai, semuanya sudah terlambat. Adam pergi, meninggalkan aku sekali lagi sendirian di dunia yang dingin ini. Aku menjerit dan menangis seperti anak kecil. Hati aku hancur. Orang yang pertama kali mengasihi aku, kini pergi buat selamanya. Aku ingat kata terakhirnya. "Tolong jaga diri." Tapi selepas pemergian Adam, tiada siapa lagi yang mahu aku di rumah itu. Saudara Adam datang ambil alih semuanya. Butik, rumah, dan harta. Mereka kata aku tiada hak tinggal di situ. Dalam masa seminggu, aku dihalau, sekali lagi. Aku kembali ke jalan. Tapi kali ini aku bukan budak kecil yang takut lagi. Aku sudah dewasa. Hati aku keras oleh luka masa lalu. Aku berjanji, apapun terjadi, aku akan bangkit. Aku takkan biar dunia injak aku lagi. Dan dalam perjalanan hidup yang baru itu, aku bertemu seseorang. Seorang lelaki muda yang mengubah segalanya lagi sekali. Tapi kali ini, bukan karena belas kasihan. Lelaki misteri yang datang dari masa silam. Hujan turun deras malam itu. Sama seperti malam ketika aku dihalau dari rumah ibu bapakku bertahun-tahun lalu. Langit hitam, dan setiap guruh yang berdentum membuat aku rasa seolah-olah takdir sedang mentertawakan aku. Aku berdiri di tepi jalan, membawa satu beg kecil, peninggalan terakhir daripada Adam. Di dalamnya cuma ada beberapa helai baju, seutas rantai, dan sekeping gambar kami berdua di depan butik. Aku pandang gambar itu lama-lama. Air mata menitis tanpa henti. Terima kasih, Pakcik, sebab pernah buat saya rasa disayangi walaupun sekejap. Aku jalan tanpa arah, basah kuyup dalam hujan. Tak ada tempat untuk dituju. Tak ada siapa menunggu. Aku pikir mungkin hidupku memang ditakdirkan untuk kesepian. Tapi malam itu, takdir sekali lagi mengetuk pintu hidupku, dengan cara yang aku tak sangka sama sekali. Aku berjalan sampai ke satu kawasan bandar kecil, tempat orang-orang sibuk keluar masuk kedai kopi dan restoran. Perutku lapar, tapi aku tak punya duit walau sesen pun. Aku duduk di tepi jalan, coba lindungi diri dari hujan dengan kot lusuh yang aku pakai. Tiba-tiba, sebuah kereta hitam mewah berhenti tidak jauh dariku. Seorang lelaki keluar, berpakaian kemas, berpayung hitam, dan wajahnya tegas tapi tampan. Dia nampak aku, berhenti sejenak, dan kemudian menghampiri. "Kamu oke?" Suaranya dalam dan lembut, tapi penuh autoriti. Aku cepat-cepat tunduk. Saya tak apa-apa, Tuan." "Kamu nampak kesejukan. Mari, saya hantar kamu ke tempat yang selamat." Aku geleng kepala. "Tak perlu, saya boleh." Tapi sebelum aku sempat habiskan ayat, dia hulurkan jaketnya dan letak di atas bahuku. "Sekarang kamu di bawah jagaan saya. Jangan risau." Waktu itu, aku cuma pikir dia orang baik yang kebetulan lalu. Tapi aku tak tahu, lelaki itu akan mengubah seluruh arah hidupku. Namanya Rafael. Dia pemilik sebuah syarikat rekaan pakaian terkenal. Ironi sekali, sebab Adam dulu pun kerja di bidang yang sama. Rafael bawa aku ke kafe berhampiran, pesan makanan dan minuman panas. Bila aku suap makanan pertama kali selepas 2 hari kelaparan, aku hampir menangis. "Dah lama tak makan, ya?" dia tanya. Aku angguk perlahan. "Saya tak ada tempat tinggal." "Keluarga kamu di mana?" Soalan itu membuat jantungku berhenti sejenak. Aku tak mampu jawab. Akhirnya aku hanya berkata, "Mereka tak mahu saya." Rafael pandang aku lama. Ada sesuatu dalam matanya.
bukan kasihan, tapi seolah-olah rasa empati yang dalam. Kadang-kadang, orang yang dibuang itulah yang akhirnya jadi paling kuat, katanya perlahan. Kata-kata itu terngiang-ngiang di telingaku sepanjang malam. Selepas makan, Rafael tanya kalau aku nak kerja. Kebetulan syarikat saya perlukan pembantu baru. Kalau kamu sudi, saya boleh beri tempat tinggal sementara dan gaji bulanan. Aku terdiam. Tawaran itu terlalu baik untuk jadi kenyataan. Tapi tuan, saya tak ada kelulusan. Saya tak pandai apa-apa. Kamu ada semangat, itu sudah cukup. Yang lain boleh diajar. Aku pandang wajahnya, tenang, yakin, dan jujur. Dan entah kenapa, untuk pertama kali selepas kematian Adam, aku rasa selamat. Aku angguk perlahan. Saya setuju. Hari-hari pertama bekerja di syarikat Rafael tidak mudah. Bangun awal, susun kain, hantar dokumen, urus pelanggan. Semua aku buat dengan sungguh-sungguh. Setiap kali penat, aku teringat Adam. Saya janji, Paktik, saya akan teruskan hidup. Rafael selalu perhatikan kerja aku. Kadang-kadang dia puji, kadang dia beri nasihat. Tapi yang pelit, ada sesuatu dalam cara dia pandang aku. Ada rasa lembut, tapi juga misteri. Seolah-olah dia tahu sesuatu tentang masa laluku. Suatu malam, selepas semua pekerja pulang, aku masih di pejabat untuk kemas kain yang belum disusun. Rafael datang dengan 2 cawan kopi panas. Kamu ni rajin betul, Laila. Aku senyum kecil. Saya cuma tak nak sia-siakan peluang yang Tuan bagi. Dia duduk di kerusi hadapan, renung aku lama. Jangan panggil saya Tuan. Panggil saja Rafael. Aku ketawa kecil, tapi tak selesa. Nanti orang lain marah. Biarlah. Saya dah lama tak ada orang yang boleh saya percayai. Ayat itu membuat aku senyap. Ada sesuatu yang berat di sebalik suaranya. Dia nampak seperti lelaki yang berjaya, tapi dalam matanya tersimpan luka lama. Beberapa minggu kemudian, aku mula sadar bahwa Rafael sering melihat aku dari jauh. Dia tak pernah bersikap tidak senonoh, tapi perhatiannya berlebihan. Kadang-kadang bila aku pandang ke arah pejabat kaca di tingkat atas, dia sedang memerhati, senyum kecil, seperti sedang pastikan aku oke. Suatu hari, aku terdengar 2 pekerja bergosip. Kau tahu tak, bos kita tuh sebenarnya pernah kehilangan seseorang dulu. Siapa? Istri dan anaknya. Kemalangan jalan raya. Tapi peliknya, mayat anak tuh tak pernah dijumpai. Aku terdiam di tempatku berdiri. Anak hilang? Aku teringat cara Rafael pandang aku, seolah-olah aku mengingatkannya kepada seseorang. Malam itu, aku termenung lama di bilik sewa yang Rafael sediakan. Aku pegang rantai yang Adam pernah beri. Rantai yang katanya aku pakai sejak bayi. Di belakang loket kecil itu, ada ukiran huruf kecil yang aku tak pernah perasan sebelum ini. Tulisannya, R.H. Rafael, dan A siapa? Darahku seakan berhenti mengalir. Aku mula teringat samar-samar, masa kecilku sebelum segalanya gelap. Suara seorang lelaki yang memanggilku, sayang, suara yang mirip dengan Rafael. Keesokan paginya, aku beranikan diri untuk tanya. Rafael, boleh saya tanya sesuatu? Ya, tentu. Pernahkah Tuan kehilangan anak perempuan? Rafael terkejut. Wajahnya pucat. Kenapa kamu tanya? Aku keluarkan rantai itu dan tunjuk kepadanya. Saya pakai ini sejak kecil. Ada huruf R dan A, sama macam nama Tuan. Dia ambil rantai itu dengan tangan yang menggigil. Matanya mula berkaca. Dari mana kamu dapat ini, Laila? Dari seorang lelaki bernama Adam. Dia selamatkan saya masa kecil, sebelum saya dibuang. Rafael bangun, langkahnya perlahan tapi berat. Adam. Dia sebut nama itu seperti sesuatu yang menggoncang hatinya. Dia kawan saya. Kami pernah kerja bersama dulu sebelum anak saya hilang. Aku terdiam. Nafasku sesak.
Maksud Tuan? Rafael memandang aku dengan mata yang bergetar antara yakin dan tidak percaya. Laila, mungkin kamu anak saya. Dunia seolah berhenti seketika. Aku tak tahu nak percaya atau tidak. Aku, anak kepada lelaki yang selama ini aku fikir orang asing? Rafael teruskan, suaranya pecah oleh emosi. Anak saya hilang masa umur 3 tahun. Kereta kami terbalik di tepi sungai. Saya dan istri terselamat, tapi anak saya hanyut, kami cari bertahun-tahun tapi tak jumpa. Dan sekarang, kamu ada di depan saya, pakai rantai yang sama. Air mata aku mengalir deras. Tapi saya tak ingat apa-apa. Tak perlu ingat. Hati seorang bapa tahu. Rafael peluk aku, dan untuk kali kedua dalam hidup, aku rasa kehangatan kasih sayang seorang ayah. Tapi jauh di sudut hati, ada sesuatu yang tidak tenang. Kalau benar dia ayahku, siapa sebenarnya ibu bapakku yang membesarkan aku dengan kejam selama ini? Malam itu, aku duduk sendirian di bilik. Hujan turun lagi, seperti mahu mengulangi sejarah. Aku pegang rantai itu, dan aku berjanji pada diri sendiri, aku akan cari kebenaran. Aku mahu tahu siapa yang sanggup mencuri masa kecilku. Aku mahu tahu kenapa aku dibuang. Dan kalau benar ada kejahatan di sebalik semua itu, aku takkan berdiam diri lagi. Karena kali ini, aku bukan lagi Laila yang lemah. Aku anak kepada lelaki yang pernah kehilangan segalanya. Dan aku akan temukan kebenaran, walau apapun yang terjadi. Kebenaran yang tersembunyi dan rahasia keluarga gelap. Malam itu aku tidak dapat tidur. Rafael. Lelaki yang selama ini aku panggil, Tuan, lelaki yang memberiku kerja dan tempat tinggal, mungkin sebenarnya ayah kandungku. Kebenaran itu terlalu besar untuk aku hadam dalam sekelip mata. Aku duduk di tepi katil, menatap rantai kecil di tanganku. Huruf RIA di belakang loket itu kini terasa seperti kunci kepada masa laluku yang kelam. Rafael kata, dia kehilangan anak perempuan dalam kemalangan, dan nama istrinya dulu ialah Amira. R.A. Rafael dan Amira. Dan aku, Laila. Mungkinkah aku sebenarnya anak yang hilang itu? Keesokan paginya, aku turun ke ruang tamu dengan mata bengkak. Rafael sudah menunggu di sana. Di tangannya ada sebuah fail lama, lusuh, tapi disimpan rapi. Laila, saya minta maaf kalau semua ini terlalu mengejutkan, katanya perlahan. Saya tak nak paksa kamu percaya. Tapi saya jumpa fail ni semalam. Laporan polis masa anak saya hilang dulu. Aku ambil fail itu perlahan. Di dalamnya, ada gambar seorang budak kecil, berumur lebih kurang 3 tahun. Matanya bulat, rambutnya sedikit ikal, dan di lehernya, rantai yang sama seperti yang aku pakai sekarang. Aku kaku. Nafasku sesak. Aku tahu wajah itu. Itu aku. Macam mana saya boleh hilang, Rafael? Dia tunduk, suaranya bergetar. Malam tu kami dalam perjalanan pulang dari kampung. Hujan lebat, kereta kami terbabas dan terbalik di tepi sungai. Bila saya sedar, anak saya dah tak ada. Kami cari, tapi arus kuat sangat. Polis anggap dia lemas. Tapi saya tak pernah percaya. Air matanya mengalir tanpa henti. Saya cari kemana saja, Laila. Ke rumah anak yatim, ke hospital, sampai saya dah hampir putus asa. Dan kemudian kamu muncul di depan saya, dengan rantai itu. Tuhan bawa kamu balik pada saya. Aku menunduk, air mata juga menitis di pipi. Tapi dalam hatiku masih ada satu persoalan besar. Kalau saya anak Tuan, siapa orang yang besarkan saya selama ini? Kenapa mereka kejam sangat? Rafael diam. Itu yang saya juga nak tahu. Kita akan cari kebenaran sama-sama. Hari-hari berikutnya, Rafael mula menyiasat masa laluku. Dia gunakan kenalannya di jabatan polis dan jabatan pendaftaran untuk cari maklumat tentang keluarga yang membesarkan aku. Orang yang selama ini aku panggil ayah dan ibu. 2 minggu kemudian, hasil penyiasatan itu sampai. Rafael panggil aku ke pejabatnya.
Di atas meja, ada satu fail tebal. Laila, saya perlu kamu kuat untuk dengar nih. Aku angguk perlahan, dada terasa sempit. Keluarga yang besarkan kamu, bukan ibu bapa kandung kamu. Mereka ambil kamu dari seseorang selepas kemalangan itu. Tapi bukan untuk membesarkan kamu dengan kasih sayang. Aku menggigil. Maksudnya, mereka dibayar untuk menjaga kamu, tapi mereka jadikan kamu mangsa dendam terhadap saya. Aku terdiam. Dendau? Ya. Lelaki yang kau panggil ayah dulu, Faizal, dia bekas pekerja saya di syarikat lama. Saya buang dia sebab dia mencuri wang syarikat. Rupanya dia tak terima kekalahan itu, dan bila dia jumpa kamu yang hilang di sungai, dia gunakan kamu untuk menyakiti saya. Dunia di sekelilingku terasa kabur. Jadi, semua siksaan yang aku lalui dulu bukan sebab aku tak disayangi, tapi sebab aku dijadikan alat balas dendam. Aku menangis teresa-esap. Rafael datang mendekat, memelukku dengan erat. Maafkan ayah, Laila. Semua ni salah ayah. Kalau bukan karena kesilapan dulu, kamu takkan derita begitu. Aku genggam bajunya erat. Bukan salah ayah. Saya cuma tak sangka manusia boleh sekejam itu. Tapi di sebalik semua kesedihan itu, hatiku mula diselubungi sesuatu. Marah. Marah pada Faizal dan istrinya yang bertahun-tahun menyiksaku tanpa belas kasihan. Marah karena mereka mencuri masa kecilku dan memusnahkan kehidupanku. Dan di dalam marah itu, muncul satu niat yang aku sendiri tak pernah fikirkan sebelum ini. Aku mahu balas dendam. Rafael tak tahu niat itu. Dia hanya mahu aku memulakan hidup baru, jauh dari masa lalu. Tapi aku tak boleh tenang selagi mereka masih bebas. Malam itu aku ke bilik dan keluarkan semua barang lamaku, termasuk alamat lama rumah Faizal yang pernah aku hafal sebelum aku dihalau. Rumah itu terletak di pinggir bandar kecil. Tempat di mana semua mimpi burukku bermula. Aku bersiap, bukan dengan senjata, tapi dengan kebenaran. Aku akan ke sana. Aku akan berdepan dengan mereka. Beberapa hari kemudian, aku berdiri di hadapan rumah itu. Rumah lama, cat dindingnya sudah pudar, tapi masih sama seperti dalam ingatanku. Aku boleh dengar suara dari dalam, suara wanita yang aku kenal betul. Ibu. Aku ketuk pintu perlahan. Dia buka pintu, dan wajahnya berubah serta-merta. Kau? Katanya dengan nada terkejut. Ya, saya. Anak yang kau halau dulu. Dia tergagap. Kenapa kau datang sini? Untuk tahu kebenaran. Faizal keluar dari ruang tamu, masih dengan gaya sombongnya. Dia ketawa kecil. Oh, jadi Buddha yang dulu kau halau masih hidup rupanya. Hebat juga nasib kau. Kenapa? Aku tanya. Suaraku bergetar tapi tegas. Kenapa kau buat semua itu pada aku? Aku tak pernah salah pada kau. Dia pandang aku lama, kemudian senyum sinis. Kau tak salah, tapi bapak kau yang salah. Rafael. Dia buang aku macam sampah. Dan bila aku nampak kau di sungai malam tu, aku tahu, Tuhan hantar peluang untuk aku balas. Air mataku menitis tanpa henti. Jadi semua penderitaan aku, cuma untuk balas dendam? Ya. Dan nampaknya berbalau. Tengok kau sekarang. Penuh luka, penuh trauma. Dia mesti menyesal. Aku berdiri kaku. Dunia seolah berhenti. Tak ada manusia yang sepatutnya sekejam itu. Kau salah. Aku balas akhirnya. Dia tak menyesal. Dia bersyukur. Sebab akhirnya aku balik pada dia. Faizal ketawa, tapi wajahnya berubah bila aku sambung. Dan kali ini, aku datang bukan untuk menangis. Aku datang untuk pastikan kebenaran terbongkar. Aku keluarkan rakaman kecil dari bekku. Perbualan kami tadi aku rakam. Apa nih? Dia marah. Bukti. Bukti kau culik aku, dan seksa aku selama bertahun-tahun. Faizal coba rampas alat perakam itu, tapi aku lebih pantas.
Semuanya dah dihantar ke polis dan Rafael. Permainan kau tamat. Beberapa jam kemudian, siren polis bergema di hadapan rumah itu. Faizal dan istrinya ditangkap atas tuduhan penculikan dan penderaan. Aku berdiri di luar rumah sambil melihat mereka dibawa pergi. Hati bercampur antara kelegaan dan kesedihan. Karma datang juga akhirnya, kata seorang pegawai polis. Aku hanya angguk perlahan. Saya tak mahu balas dendam. Saya cuma nak kebenaran. Hari-hari berikutnya terasa sunyi. Rafael peluk aku kuat waktu aku pulang. Saya bangga dengan kamu, Laila. Kamu bukan cuma anak saya, kamu juga seorang wanita yang kuat. Aku senyum kecil. Saya kuat sebab saya ada ayah macam ayah. Untuk pertama kalinya, aku rasa semua beban yang aku pikul selama ini akhirnya terangkat. Tapi jauh di dalam hati, aku tahu, kisah ini belum selesai. Sebab hidup tak pernah berhenti di antara bahagia dan derita. Malam itu, aku berdiri di balkoni rumah Rafael, memandang langit yang cerah tanpa hujan. Bintang-bintang bersinar terang, seolah-olah memberi isyarat bahwa badai telah berlalu. Tapi aku tahu, masa depan masih penuh misteri. Karena selepas semua luka sembuh, akan tiba saat di mana cinta akan datang, bukan dari kasih seorang ayah, tapi dari seseorang yang mampu menyembuhkan seluruh jiwaku. Dan aku tahu siapa dia. Lelaki itu masih menunggu di masa depan. Lelaki yang pernah selamatkan aku dari jalanan dulu, Amir. Antara tinta dan luka lama. Sudah hampir 3 bulan berlalu sejak hari itu. Hari di mana kebenaran terbongkar. Dan orang yang menghancurkan hidupku menerima balasan mereka. Aku kini tinggal bersama Rafael, ayah kandungku. Hidupku berubah sepenuhnya. Tidak lagi tidur di lantai sejuk atau berjalan tanpa arah di jalanan. Namun di sebalik semua ketenangan ini, hatiku masih belum tenang sepenuhnya. Karena masih ada satu nama yang menghantui pikiranku setiap malam. Amir. Amir, lelaki yang dulu mempermainkan perasaanku. Yang membuatkan aku menangis tanpa henti, tapi juga lelaki yang secara tak langsung telah membawaku semula kepada takdirku. Aku masih ingat malam itu, saat aku melarikan diri dari rumah Adam selepas tahu kebenaran. Amir menatapku dengan mata penuh marah, tapi di sebalik itu ada sesuatu yang aku tak mahu akui waktu itu. Ada penyesalan. Satu pagi, ketika aku sedang bantu ayah menyusun file di pejabat, seorang pembantu datang mengetuk pintu. Tuan, ada seseorang nak jumpa Cik Laila. Aku menoleh, dan saat pandanganku bertemu dengan lelaki di belakang pintu kaca itu, jantungku terasa berhenti berdetak. Amir. Dia berdiri di sana. Wajahnya sedikit berubah, lebih matang, lebih tenang. Tak ada lagi sikap sombong seperti dulu. Tapi matanya masih sama. Mata yang pernah buat aku jatuh cinta, dan juga terluka. Saya nak bercakap dengan Laila, katanya sopan. Rafael memandangku, seolah meminta izin. Aku hanya mengangguk perlahan. Kami duduk di ruang rehat pejabat itu, dalam diam yang panjang. Kenapa kau datang, Amir? Aku tanya akhirnya. Sebab aku rasa aku berhutang banyak pada kau. Dia menarik nafas panjang. Suaranya serak. Aku tahu apa yang bapak aku buat pada kau. Aku tahu semua. Dan aku minta maaf. Untuk setiap kali aku menyakiti kau, setiap perkataan kasar yang pernah aku ucap. Aku tunduk, menggenggam tangan. Luka itu masih ada, tapi suaranya buat dinding hatiku mula retak. Kau datang hanya untuk minta maaf. Dia senyum lemah. Bukan. Aku datang sebab aku tak boleh berhenti fikirkan kau, Laila. Setiap malam aku rasa bersalah, tapi dalam masa yang sama, aku rindukan kau. Aku terkedu. Perasaan yang aku coba tanam dalam-dalam, kini muncul kembali, menggoncang hati yang baru saja tenang. Amir, kau tak faham. Semua yang berlaku terlalu dalam untuk aku lupakan. Aku baru saja belajar siapa diri aku sebenarnya. Aku masih coba pulih. Aku tahu, dia balas lembut. Aku tak minta kau lupakan. Aku cuma nak kau tahu,
Aku di sini. Bila-bila kau bersedia, aku akan tetap tunggu. Dia bangun, memberi senyum terakhir sebelum pergi. Dan sejak hari itu, hidupku sekali lagi diganggu oleh bayang-bayang masa lalu. Tapi kali ini, bukan bayang luka, melainkan bayang cinta. Beberapa minggu kemudian, Amir mula datang ke syarikat ayahku, kononnya untuk urusan kerja. Tapi aku tahu, tujuannya lebih dari itu. Dia selalu muncul dengan alasan kecil. Menghantar dokumen, bertanya tentang proyek, atau sekadar minum kopi di kafe bawah pejabat. Kadang-kadang kami berbual tentang perkara ringan, masa lalu, atau mimpi masa depan. Sedikit demi sedikit, aku mula melihat sisi lain dirinya. Dia bukan lagi lelaki egois yang dulu. Dia berubah, mungkin karena rasa bersalah, atau mungkin karena dia benar-benar mahu menebus dosanya. Suatu petang, kami berada di taman kecil di belakang syarikat. Langit berwarna jingga, daun berguguran di sekeliling kami. Dia pandang aku lama, sebelum berkata dengan nada perlahan. Laila, aku tahu aku tak layak, tapi boleh aku tanya sesuatu? Aku angguk. Kau pernah sayang aku dulu, kan? Aku terdiam. Soalan itu sederhana, tapi menyakitkan. Ya, aku jawab jujur. Aku pernah. Tapi perasaan itu mati masa kau biarkan aku menderita. Dia tunduk, suaranya bergetar. Aku tahu. Dan aku yang bunuh rasa itu. Tapi izinkan aku hidupkan semula. Bukan dengan janji kosong, tapi dengan bukti. Aku hanya mampu menatapnya tanpa kata. Ada sebahagian diriku yang masih takut, tapi juga ada bahagian lain yang mula percaya lagi. Beberapa bulan berlalu. Aku kini sudah mula kerja sepenuh masa di syarikat ayah. Sementara Amir pula mula bantu dalam satu proyek besar. Kami sering bekerja sama. Dan dalam proses itu, kami mula rapat kembali. Kadang-kadang aku rasa bersalah karena hatiku mula terbuka untuknya semula. Tapi ayah nampak seperti sudah maklum. Suatu malam, Rafael menegurku sewaktu makan malam. Laila, saya perasan kamu dan Amir makin rapat. Aku terkejut. Ayah. Dia senyum kecil. Saya tak marah. Tapi pastikan kamu tahu apa yang kamu buat. Luka lama jangan dibiarkan berdarah lagi. Kata-kata itu terngiang dalam pikiranku sepanjang malam. Hari berikutnya, Amir mengajakku keluar selepas kerja. Kami berjalan di tepi Tasik, tempat yang dulu sering aku pergi waktu aku masih sendiri. Dia duduk di sebelahku, menatap air yang tenang. Kau tahu, Laila, aku selalu pikir, kalau masa boleh diulang, aku akan lindungi kau dari semua yang pernah berlaku. Aku pandang ke arah langit. Tapi masa tak boleh diulang, Amir. Dia senyum. Tapi masa depan boleh dicipta. Dia keluarkan sesuatu dari poketnya. Bukan cincin, tapi loket kecil, berbentuk hati. Aku jumpa benda ni masa kemas rumah arwah ayah aku. Aku nak kau simpan. Sebab aku nak ingatkan diri sendiri. Aku takkan biar kau menangis lagi. Aku ambil loket itu perlahan. Air mataku mula jatuh. Mungkin untuk pertama kali, bukan karena sedih, tapi karena harapan. Beberapa hari kemudian, Rafael jatuh sakit. Dokter kata tekanan darahnya terlalu tinggi akibat stres kerja. Amir banyak membantu di hospital, menemani aku sepanjang masa. Melihat dia begitu tenang dan bertanggung jawab membuat aku semakin yakin. Dia bukan lagi Amir yang dulu. Suatu malam, ketika aku menunggu ayah di bilik rawatan, Amir menghampiri. Laila, suaranya bergetar sedikit. Kalau satu hari nanti aku minta izin untuk masuk dalam hidup kau semula, kau akan izinkan tak? Aku pandang wajahnya, melihat kejujuran di matanya. Lama aku diam sebelum akhirnya tersenyum. Aku tak tahu, Amir. Tapi kalau masa depan itu datang dengan keikhlasan, mungkin aku akan coba percaya sekali lagi. Dia genggam tanganku, lembut, hangat, penuh janji yang belum terucap. Beberapa minggu selepas itu, ayah mula pulih. Hidupku kembali tenang. Tapi kali ini ada sesuatu yang baru.
ketenangan yang disertai harapan. Malam-malamku tak lagi sunyi, karena Amir selalu menelepon, bertanya kabar, atau sekadar berkata, "Jangan lupa makan." Hal-hal kecil itu yang akhirnya membuatku sadar. Cinta bukan selalu datang dengan janji besar, tapi dengan kehadiran yang konsisten. Namun, di penghujung bulan, sebuah berita mengejutkan datang. Syarikat ayahku digugat oleh seseorang yang tidak kami kenal. Seseorang dari masa lalu Rafael. Dan dalam laporan itu, nama Amir juga disebut. Aku terdiam membaca surat itu. Adakah semuanya kebetulan? Atau adakah Amir menyimpan rahasia lain? Aku tahu, kisahku belum berakhir. Cinta baru saja tumbuh, tapi luka lama mungkin belum sepenuhnya hilang. Dan kali ini, aku bersedia untuk berjuang. Bukan hanya untuk cinta, tapi untuk kebenaran terakhir. Kebenaran terakhir dan tinta yang tersisa. Hari itu aku berdiri di hadapan pejabat ayah, menggenggam surat saman di tangan. Huruf-huruf di atas kertas itu kabur. Bukan karena aku tak faham, tapi karena mataku sudah basah. Nama penggugat itu tertera jelas. Syarikat Faisal Holdings, Wakil Undang-Undang, Amir Adam. Dadaku terasa seperti dihempap batu. Amir? Lelaki yang aku baru mula percaya semula? Lelaki yang berjanji takkan lukakan aku lagi? Aku segera menuju ke rumahnya malam itu. Hujan turun renyai-renyai, sama seperti malam-malam masa laluku, seolah-olah langit pun tahu, luka lama akan berdarah lagi. Amir buka pintu. Wajahnya terkejut bila nampak aku berdiri di depan rumah dengan mata merah. "Raila? Kenapa nih?" Aku hulur surat itu kepadanya. "Kau jelaskan nih dulu, Amir. Apa semua nih?" Dia menatap surat itu lama, sebelum akhirnya menunduk. "Aku boleh jelaskan, tapi tolong, jangan terus hukum aku dulu." Kami duduk di ruang tamunya. Sunyi, hanya bunyi hujan mengetuk jendela. "Syarikat Faisal Holdings," aku baca perlahan. "Itu syarikat ayah kau, kan?" Dia mengangguk. "Ya, tapi selepas ayah aku ditangkap, semua aset syarikat dibekukan. Sekarang, peguam syarikat itu nak dapatkan semula hak-hak lama termasuk saham yang dulu diambil oleh syarikat ayah kau, Rafael." Aku tergamam. "Jadi kau wakil syarikat itu?" Dia tunduk. "Aku tak ada pilihan, Laila. Aku bukan lawan kau. Aku cuma coba selamatkan keluarga arwah aku. Aku tak nak mereka hilang segalanya walaupun aku benci apa yang ayah aku buat dulu." Air mataku jatuh juga akhirnya. "Kau tahu tak, Amir, aku baru mula belajar percaya pada seseorang. Aku fikir, kali ini takkan ada pengkhianatan. Tapi kenapa mesti kau lagi yang buat aku jatuh?" Dia coba mendekat, tapi aku bangun. "Jangan, Amir. Aku perlukan masa. Aku tak tahu siapa kau sekarang. Lelaki yang aku kenal atau bayangan ayah kau yang kau warisi." Dia hanya diam, wajahnya penuh duka. "Laila, aku buat semua ini bukan sebab tamak. Aku buat sebab aku nak tebus dosa keluarga aku. Aku nak buktikan aku bukan macam ayah aku." Aku berpaling, dan sebelum melangkah keluar, aku sempat berkata perlahan. "Tebus dosa bukan dengan menyakiti orang lain, Amir. Tapi dengan melindungi mereka yang pernah kau lukai." Hari-hari berikutnya berjalan seperti mimpi buruk. Syarikat Rafael berhadapan kes mahkamah besar. Media mula menyiarkan berita tentang pertelingkahan antara dua syarikat itu. Dan di tengah semua itu, aku terperangkap antara kasih seorang ayah dan cinta yang masih tersisa. Rafael menatapku suatu malam di ruang tamu. "Kamu masih jumpa Amir?" Aku menggeleng. "Tak." Dia menarik nafas panjang. "Saya tahu kamu sayangkan dia, Laila. Tapi cinta bukan alasan untuk biar seseorang hancurkan hidup kamu." Aku senyum pahit. "Kadang cinta bukan tentang biar atau tidak, ayah. Ia tentang rasa yang tak pernah hilang walau macam manapun kita lawan." Beberapa minggu kemudian, kes perbicaraan bermula. Aku hadir di mahkamah bersama Rafael.
Dan di seberang ruang itu, Amir. Dia berpakaian hitam kemas, tapi wajahnya jelas menunjukkan keletihan dan kesedihan yang mendalam. Setiap kali mataku bertembung dengan matanya, hatiku bergetar. Antara benci dan rindu, antara dendam dan cinta. Di tengah sesi mahkamah, sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Peguam Rafael menyerahkan satu dokumen baru, surat wasiat lama dari Faizal Adam. Hakim membaca dengan suara tegas. Menurut wasiat ini, semua saham dan aset syarikat Faizal Holdings dipindahkan kepada nama cucu perempuan beliau, yang hilang sejak kecil. Seluruh Dewan Mahkamah terdiam. Aku terkejut, pandang ke arah Rafael, dan dia hanya menggeleng dengan wajah keliru. Hakim sambung. Cucu itu bernama Laila. Dunia seolah berhenti berputar. Aku, cucu Faizal? Tak mungkin. Tapi semua dokumen di dalam file itu sah dan disahkan peguam asal keluarga. Amir menunduk, matanya berkaca-kaca. Sekarang kamu faham kenapa aku tak pernah nak lawan kau, Laila, katanya perlahan selepas mahkamah tamat. Semuanya aku tahu dari peguam ayah aku. Tapi aku tak boleh beritahu sebelum kes ini dibuka. Aku cuma nak pastikan hak kau dikembalikan. Aku hanya berdiri kaku, sukar percaya pada kata-katanya. Jadi, semua ini, saman, kes mahkamah, semuanya rancangan untuk pulangkan hak aku. Dia angguk perlahan. Ya, aku tahu kau takkan terima bantuan kalau aku datang sebagai Amir yang kau sayang. Jadi aku datang sebagai Amir yang kau benci. Air mataku akhirnya tumpah lagi, tapi kali ini bukan karena kecewa, melainkan terharu. Rafael menghampiri kami. Wajahnya penuh emosi, antara lega dan kesedihan. Laila, jadi maksudnya, Faizal adalah ayah mertua saya? Dunia ni memang kecil. Amir tunduk hormat. Saya tahu semua ni sukar diterima, tapi saya harap encik boleh maafkan arwah ayah saya. Rafael menarik nafas panjang. Saya maafkan dia. Dendam tak akan ubah masa lalu. Tapi saya harap kamu jaga Laila seperti mana kamu janji dulu. Amir mengangguk dengan mata berkaca. Itu janji saya, encik. Dan saya akan pegang sampai mati. Beberapa bulan berlalu selepas kes itu berakhir. Syarikat Rafael dan Faizal Holdings akhirnya digabungkan di bawah nama baru, Laila Corporation. Aku kini jadi pengarah muda yang bekerja keras membina legasi keluarga. Tapi bukan dengan kebencian, dengan cinta dan pengampunan. Amir kini di sisiku, bukan lagi musuh, bukan lagi bayangan masa lalu, tapi teman hidup yang menemaniku melangkah ke depan. Suatu petang, kami duduk di taman syarikat, di bawah pohon besar yang dulu jadi tempat aku menangis waktu kecil. Angin lembut meniup rambutku, dan Amir menggenggam tanganku. Kau tahu, Laila, katanya lembut. Kalau Tuhan tak pisahkan kita dulu, mungkin kita takkan belajar erti kehilangan. Aku senyum, menatap wajahnya. Dan kalau kita tak kehilangan, kita takkan tahu betapa berharganya saat kita jumpa semula. Dia tersenyum, dan perlahan-lahan mencium dahiku. Untuk pertama kali dalam hidup, aku rasa damai. Bukan karena semuanya sempurna. Tapi karena aku dah belajar menerima setiap luka sebagai sebahagian dari perjalanan menuju bahagia. Malam itu, aku berdiri di balkoni rumah ayah, menatap langit yang sama seperti dulu. Bintang-bintang masih bersinar, tapi kali ini sinarnya terasa lebih hangat. Aku teringat kata-kata ayah waktu aku kecil dulu. Kadang takdir bawa kita jauh, bukan untuk menghukum, tapi untuk memulangkan kita ke tempat yang sepatutnya. Dan malam itu, aku tahu, aku akhirnya pulang. Bukan sekadar ke rumah, tapi ke dalam cinta yang sebenar. Tamat, aku dibuang oleh ibu bapakku karena aku dilahirkan sebagai anak perempuan. Namun takdir membawaku bertemu lelaki yang ubah segalanya.